perkara yang perlu ada dalam hati kita ketika kita membaca Al-Quran ataupun penghayatan batin pada ketika kita membaca Al-Quran. Yang ke-8 ialah at-ta'assur. At-ta'assur wa huwa an yata'assara qalbuhu bi atharin mukhtalifatin bihasbi ikhtilafil ayat fayakunu lahu bihasbi kulli fahmin halun wa wajdun atau wujdun. Diterjemah di sini yang ke-8 iaitu ta'assur, mengimbas ke dalam hati. Ya, ta'assur dia di sini iaitu hatinya terimbas dengan berbagai imbasan yang berbeza sesuai dengan beragamnya ayat yang dihayatinya. Ya, jadi itu makna ta'assur. Ta'assur makna hati itu terkesan. Setiap ayat yang dia baca itu hendaklah menimbulkan kesan pada hatinya. Kalau kita lihat dalam kamus bahasa Arab, kata dia ta'assur, ta'assara infa'ala. Infa'ala ni makna tereaksi. Infa'ala. Fa'ala yanfa'ilu. Infa'ala yanfa'ilu. Makna tereaksi dia panggil. Ataupun hati kita bereaksi dengan ayat yang kita baca. Sesuai dengan pemahaman yang dicapainya, demikian pula keadaan dan imbasan yang dirasakan atau reaksi yang dirasakan oleh hati berupa rasa sedih, takut, harap dan sebagainya. Yang ini sesuai dengan kefahaman. Apa yang dia faham daripada ayat itu. Sebagai contohnya, dia membaca ayat. Dia baca Bismillah sebagai contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai bacaanku ini dengan nama Allah. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ataupun yang luas rahmatnya, Rahim yang kekal rahmatnya. Jadi dia hadirlah hatinya itu rahmat Allah. Lalu rahmat itu bereaksi dalam hatinya. Menimbulkan kesan dalam hatinya bahawa betapa kasihnya Allah, betapa sayangnya Allah pada hamba-hambanya dan aku adalah sebahagian daripada hamba Allah. Begitulah juga ada ketika lahirnya hadirlah hati membekas dalam hati itu perasaan takut apabila membaca ayat yang menceritakan tentang azab yang pernah Allah Ta'ala timpakan. Jadi sesuai dengan pemahaman yang dicapainya, demikian pula keadaan dan imbasan atau reaksi yang dirasakan oleh hati yang berupa rasa sedih, takut, harap dan sebagainya. Jika makrifahnya baik, maka rasa takut akan mendominasi hatinya. Kerana pengetatan yakni tadhiq sangat mendominasi ayat-ayat Al-Quran sehingga tidak ada penyebutan ampunan dan rahmat kecuali disertai dengan beberapa syarat yang mudah dipenuhi oleh orang yang arif. Jadi kata dia, kebanyakan ayat Quran ini dia tidak bersifat umum. Sebaliknya dia bersifat penyempitan. Mana suatu perkara yang disebut itu akan disebut dalam bentuk yang dipanggil dalam bentuk yang khusus. Ya. Makna khusus itu apa dia? Contohnya, kalau Allah Ta'ala menyebutkan keampunan, maka akan diperdetailkan lagi bagaimana untuk mendapatkan keampunan. Bila Allah Ta'ala menyebutkan tentang siksaan, maka akan diperdetailkan lagi bagaimana, apa sebabnya seseorang itu
disiksa dan sebagainya. Jadi memudahkan kita untuk mencapai ma'rifah. Ma'rifah yang iaitu sebagai ulama membezakan di antara ilmu dan juga ma'rifah. Ada ulama menyatakan ilmu dan ma'rifah yang dua yang sama. Bagi ulama yang membezakan antara ilmu dan ma'rifah, kata mereka, ilmu ini apa yang kita timba daripada luar, yang melalui mata, melalui pengajian dan sebagainya. Adapun ma'rifah ini adalah ilmu yang kita capai melalui pengalaman sendiri setelah melalui penghayatan batin. Jadi Al-Quranul Karim, peringkat awal dia memberi ilmu. Namun setelah kita merenung, kita mentadabur, maka dia memberi pula ma'rifah kepada kita. Jadi kerana itu, jika ma'rifahnya baik, jika ma'rifah seorang itu baik, maka penghujungnya itu akan menghasilkan khasyatillah, takut kepada Allah Ta'ala. Jadi sama ada ayat tentang syurga, ke ayat tentang neraka, ke ayat tentang siksaan, ke ataupun rahmat dan sebagainya, akan melahirkan seorang insan yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sungguhnya seperti yang contoh dia baginya, sungguhnya aku Maha Pengampun. Jadi Allah tidak sebut umum begitu saja. Kerana selepas itu menyusuli hal tersebut, setelah Allah menyebutkan statement bahawa dia Maha Pengampun yang bersifat umum, kemudian disempitkan. Kerana dengan menyusuli hal tersebut, keampunan itu dengan 4 syarat. Dengan 4 syarat. Bagi orang yang bertaubat. Ayatnya berbunyi dalam surah Taha, ayat 82. Mula-mula Allah sebut wa inni laghaffarun, dan demi sesungguhnya aku ini benar-benar Maha Pengampun. Maka sudah tentu itu umum. Maha Pengampun, ya, kita tahu. Kemudian Allah SWT susulkan pula dengan menyebutkan 4 syarat bagi orang yang akan mendapat keampunan. Iaitu kata Allah, liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Iaitu bagi orang yang bertaubat. Pengampun bagi orang bertaubat, beriman, beramal salih, summa ihtada, kemudian dia tetap di atas jalan petunjuk. Di sini terjemah di atas jalan kebenaran. Summa ihtada. Dan summa ihtada juga boleh memberi makna kemudian orang yang mencari petunjuk. Ataupun orang yang ihtada macam kita sebut tadi lah, wazan. Infa'ala ni dia lebih kepada bereaksi. Bila Allah Ta'ala memberi hidayah kepada dia, maka dia bereaksi dengan hidayah itu. Dia menerima hidayah itu. Dia cuba menghayati hidayah, petunjuk yang dia disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai contoh, kita mengaji dalam saraf, dibagi contoh. Kassara az-zujaja fankasara. Kaca itu dipecahkan. Fankasara, lalu dia menjadi pecah. Jadi wazan inkasara ni makna infial, makna dia kesan daripada dipecahkan menjadi dia menjadi pecah. Inkasara. Makna infa'ala. Ihtada. Wazan hampir sama juga. Ihtada. Jadi kemudian disebut lagi, dan firman Allah, demi masa sesungguhnya manusia itu, wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian, kecuali orang yang beriman. Jadi umum Allah Ta'ala sebut peringkat awal. Semua manusia berada dalam kerugian. Tapi selepas itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengutakkan pengecualian. Mana berlaku penyempitan di situ. Tidak umum lagi. Bukan semua orang rugi. Kerana di sana ada orang yang dikecualikan oleh Allah SWT daripada kerugian.
berlaku, dipanggil pengkhususan, istisna di situ. Kecuali orang beriman dan mengerjakan amal soleh. Dan nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran. Dan nasihat menasihati supaya mencapai kesabaran. Dalam ayat ini Allah menyebutkan 4 syarat. Iaitu untuk dikecualikan daripada kerugian, daripada siksaan Allah di akhirat. Dan ketika meringkas, dia menyebutkan syarat umum. Tapi ada juga kalau Allah Ta'ala sebut dengan ringkas, maka Allah akan susulkan pula dengan syarat yang umum. Itu juga memudahkan kita untuk menghayati. Sebagai contohnya, sesungguhnya rahmat Allah amat dekat kepada orang yang berbuat baik, al-muhsinin. Disebut umum, buat baik, umum. Jadi syarat umum untuk dapat rahmat iaitu ihsan. Jadi ihsan ni perlu diperincikan lagi lah. Kata alim ulama, ada tiga istilah dalam Quran dan juga dalam hadis Nabi. Kalau dia duduk bersama-sama, maka dia memberi pengkhususan. Masing-masing itu ada pengkhususan. Tapi kalau dia duduk bersendirian, maka masing-masing itu adalah sama. Merujuk kepada maksa yang sama, iaitu iman, Islam, ihsan. Iman, Islam dan ihsan, bila diduduk sekali, tiga istilah ini. Contoh dalam satu hadis lah. Satu hadis Nabi dihadiri oleh Malaikat Jibril yang menyerupai seorang lelaki yang bertanyakan mal Islam, mal iman, mal ihsan. Jadi Nabi menyebut oleh sebab dia datang itu dalam gandingan. Maka Nabi menyebutkan ketiga-tiga ini, iman, Islam, ihsan ini adalah agama, tapi ada pengkhususan masing-masing. Iaitu iman merujuk kepada hati. Keyakinan, merujuk kepada keyakinan. Iaitu percaya kepada Allah, Rasul, percaya kepada malaikat, kepada kitab, Rasul, kepada hari akhirat, qada dan qadar. Islam pula merujuk kepada kepatuhan. Kepatuhan zahir. Sembahyang, puasa, zakat dan sebagainya. Adapun ihsan pula menunjukkan kepada penghayatan batin, khusyuk, ikhlas, tawaduk dan sebagainya. Tapi kata jika sekiranya duduk berasingan, contohnya macam ayat ini, Inna Allah, sungguhnya rahmat Allah amat dekat kepada orang yang berbuat baik, muhsinin. Daripada perkataan ihsan, muhsinin. Maka dia merujuk kepada keseluruhan agama itu sendiri, iaitu iman dan amal saleh. Jadi untuk menjadi orang yang baik, maka kita mesti beriman dan beramal saleh. Dia bukan lagi merujuk kepada tasawuf semata-mata. Muhsinin, ihsan, bila dia lilladzina ahsanul husna. Surah lilladzina, bagi orang yang ahsanu, berbuat baik. Ahsanu al-husna, balasan yang terbaik, iaitu syurga. Jadi lilladzina ahsanu, maknanya lilladzina amanu wa amilus salihat, bagi orang yang beriman dan beramal saleh. Jadi bertiga iman itu sama. Iman jika dia datang dalam bentuk tunggal, satu, maka dia merujuk kepada yakin dengan hati, mengakui dengan lidah, dan juga amal dengan anggota. At-tasdiq bil qalbi, wal iqrar bil lisan, wal amalu bil jawarih. Dia bukan merujuk kepada keyakinan hati saja. Kalau dia sebab dia tunggal. Sebab itu kita perhatikan bila Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun, sesungguhnya beriman, berjayalah orang beriman. Maka selepas itu Allah Ta'ala sebut alladzina hum fi salatihim khashi'un, iaitu orang-orang yang mereka sentiasa khusyuk dalam solat mereka. Jadi padahal kita solat ini kita biasa mengaji dalam fiqh. Dia tidak mengaji pelajari dalam iman. Begitu juga khusyuk, dia pelajari dalam tasawuf, tidak dipelajari dalam iman. Tapi kenapa Allah Ta'ala sebut orang beriman, iaitu orang yang senantiasa khusyuk dalam solat mereka. Sebab iman datang dalam bentuk tunggal di situ. Maka dia merangkumi seluruh agama. Dan dimaksudkan itu
Iman yang sempurna tidak akan dicapai melainkan orang yang melaksanakan agama dalam bentuk yang sempurna. Islam pun sama juga. Islam bila datang dalam bentuk tunggal, maka dia merangkumi iman dan amal saleh. Yang merangkumi iman dan juga amal saleh. Kemudian, ihsan kata dia, sesungguhnya rahmat Allah amat dekat kepada orang yang berbuat baik. Ini buat ihsan. Ihsan mencakupi semuanya. Demikianlah siapa yang meneliti Al-Quran dari awal hingga akhir. Dia akan bertemu dengan ada ketika ayat-ayat yang mana bersifat tadbiq, dan mengkhususkan, memperincikan, dan ada ketika ayat yang bersifat umum. Dan dalam pada itu pun, bila disebut statement itu umum, maka akan disebut syarat dalam bentuk yang umum juga. Barang siapa memahami hal tersebut, maka akan menjadi orang sentiasa dalam suasana takut kepada Allah dan sedih, yakni mengkhawatirkan dirinya dari neraka. Oleh sebab itu, Al-Imam Hasan Al-Basri berkata, demi Allah, pada hari ini tidaklah seorang hamba membaca Al-Quran. Dia terjemah ini perlu tuan buat hasyiah sikit. Kerana bila disebut pada hari ini, seolah macam pada hari dulu, pada ketika dahulu, maka hal ini tidak berlaku ataupun tidak perlu berlaku. Kalau teks asal dalam bahasa Arab itu asalnya tidak dimaksudkan begitu. Kita tengok dalam bahasa Arabnya, Imam Hasan Basri dia menyebutkan, wallahi ma asbaha al-yawma abdun. Ma asbaha al-yawma abdun. Demi Allah, tidaklah seorang hamba itu bangun pagi atau berpagi pada suatu hari. Pada mana-mana hari lah. Pada mana-mana hari. Tidaklah seorang hamba itu menghadapi waktu pagi yatlu Quran dengan baca Al-Quran. Yu'minu bihi, membaca dengan iman. Maksud dia adalah tidak seorang hamba itu pada mana-mana hari pun, jika dia bangun pada waktu pagi dengan baca Al-Quran dengan penuh iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini terjemah dengan meyakininya. Kecuali, kata dia, pasti dia akan banyak bersedih. Sedikit rasa gembiranya. Banyak menangis dan sedikit tertawa. Banyak letih dan sibuk. Maknanya dia akan lebih memilih untuk sibuk dan juga untuk memenatkan diri beramal. Dan sedikit istirahat atau menganggur. Menganggur ni makna tak buat apa-apa lah. Tapi kita perhati hari ini, kita sendirilah, kita tengok pada kita. Kita banyak baca Quran. Tapi masih lagi hidup kita itu simple. Tidak bersungguh-sungguh untuk amalan akhirat. Dan tidak rasa takut tentang masa depan kita, bagaimana kita mati nanti. Walaupun kita dah banyak baca Quran. Itu puncanya kenapa? Kerana kita tidak bereaksi dengan Quran. Dengan apa yang kita baca itu. Wahab bin Al-Ward berkata, kami memperhatikan hadis-hadis dan nasihat-nasihat. Tetapi kami tidak mendapatkan sesuatu yang lebih memperhaluskan hati dan lebih mudah mendatangkan kesedihan melebihi dari membaca Al-Quran dan mentadabbur Al-Quran. Itu pengalaman Wahab bin Al-Ward, seorang ulama daripada dinasti terdahulu, di mana dia menyebutkan bahawa daripada banyak-banyak nasihat yang disampaikan, maka kata dia mendapati tidak ada yang lebih berkesan, tidak ada yang lebih memberi kesan dalam memperhaluskan jiwa, memperhaluskan hati daripada Al-Quran, melebihi Al-Quran Karim yang dibaca dan juga ditadaburkan. Terimbasnya seorang hamba dengan tilawah,
ataupun tereaksinya seorang hamba itu dengan ayat yang dia baca ialah dengan menghayati ayat yang dia baca itu. Bagaimana boleh menimbulkan kesan hati, iaitu dengan dia cuba untuk menghayati ayat yang dia baca itu. Misalnya ketika membaca ancaman, ayat-ayat yang memuatkan ancaman atau yang mengandungi ancaman dan pembatasan ampunan dengan beberapa syarat-syarat. Yang ayat-ayat yang mana menyebutkan keampunan, tapi dibatasi keampunan itu dengan syarat-syarat. Maka ketika membaca ayat-ayat tersebut, ia merasa lemas kerana saking takutnya, kerana terlalu takutnya. Seolah-olah nyaris mati. Takut nanti dia tak cukup syarat untuk diberi ampun. Dia takut nanti ancaman yang disebut Allah dalam ayat itu akan menimpa dia. Sehingga akan dia nyaris mati. Mana tak bermayang lagi. Ketika membaca ayat-ayat rahmat dan keampunan, ia bergembira dan senang. Jadi bila baca ayat rahmat, ayat surga, ayat tentang keampunan Allah, maka dia jadi gembira pula. Ketika disebutkan Allah, sifat-sifat dan nama-namanya, dia menundukkan kepala, memuliakan dan merasakan keagungannya. Ketika disebutkan ucapan-ucapan orang kafir yang tidak benar tentang Allah, seperti perkataan mereka bahawa Allah mempunyai anak, mempunyai kawan, mempunyai teman, maka ia merendahkan suaranya. Dia membaca ayat itu dengan merendahkan suara dan mengingkari dalam batinnya. Yang mana dia menafikan semua dakwah-dakwah kafir yang direkodkan oleh Allah Al-Quran itu dengan batin, dengan hatinya. Kerana malu. Dan dia merendahkan suaranya kenapa? Kerana malu. Malu terhadap perkataan mereka yang amat buruk tersebut. Ketika disebutkan gambaran syurga, ia bersemangat dengan batinnya kerana rindu kepadanya, kerana ingin, rindu ataupun sangat ingin untuk masuk syurga. Ketika disebutkan gambaran neraka, gemetar seluruh badannya kerana takut terhadapnya. Jadi begitulah dia bereaksi, dia berinteraksi dan menimbul dan terkesan dengan setiap ayat yang dia baca itu. Ketika Rasulullah SAW berkata kepada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, bacakanlah kepadaku. Bacalah kepadaku. Maka Ibn Mas'ud berkata, kemudian aku membaca. Jadi Rasulullah dia suka dengar, walaupun Quran turun kepada dia. Dia pernah menyuruh sahabat bacalah Quran kepadaku. Lalu sahabat berkata, ya Rasulullah, apakah aku nak bacakan Al-Quran kepada kamu sedangkan Al-Quran itu turun kepadamu? Lalu Rasulullah SAW berkata, aku suka mendengarnya daripada orang lain. Jadi dalam hadis ini Nabi ingin mendengar bacaan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Lalu Ibnu Mas'ud berkata, kemudian aku mulai membaca surah An-Nisa. Dia baca di hadapan Nabi daripada awal surah An-Nisa, dan ketika sampai kepada ayat, maka bagaimana halnya orang-orang kafir nanti? Dia baca sehinggalah sampai kepada ayat yang ke-41. Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Bagaimana nanti halnya orang kafir nanti apabila kami mendatangkan seorang saksi, yakni Rasul dari tiap-tiap umat, dan kami datangkan kamu, wahai Muhammad, sebagai saksi kepada mereka umatmu. Jadi bagaimana keadaan nanti? Umat yang lain didatangi, kami bawa ke Rasul-Rasul mereka untuk menjadi saksi kepada mereka, dan umatmu pula kami bawakan kamu untuk menjadi saksi kepada mereka. Maka kata Ibn Mas'ud, pada saat itu aku melihat kedua mata baginda berlinangan air mata. Lalu Nabi SAW berkata kepadaku, cukup. Hasbuka al-an, sekarang cukup. Ini kerana kata pengarang kita ini, kenapa Rasulullah menangis itu? Kerana penyaksian keadaan tersebut telah mendominasi seluruh relung hati Nabi SAW. Mana ayat itu
dalam bahasa Arabnya dia sebut ra'aitu ainaihi tadrifan. Hadza li'anna musyahadati tilkal halah. Karena Nabi bila baca ayat itu, ataupun dibacakan ayat itu, dia seolah-olah sedang menyaksikan situasi pada ketika itu. Bagaimana umat manusia berhimpun di mahsyar, kemudian ditampilkan Rasul masing-masing untuk menjadi saksi pada umat masing-masing. Kemudian dia pula ditampilkan untuk menjadi saksi terhadap umat dia, bahwasanya dia telah menyampaikan yang beriman itu kerana mereka yang akan mendapat rahmat itu kerana mereka menyahut seruannya ataupun beriman dengannya, dengan apa yang dia sampaikan, dan disiksa pula kerana mereka menolak. Jadi dengan musyahadatul halah, dengan dia menyaksikan situasi yang disebut oleh ayat tersebut, istaghraqat qalbuhu, sehingga akan situasi itu telah mendominasi, mendominasi, telah menguasai hatinya. Itu menyebabkan dia tak tertahan lagi untuk menangis, kerana terkesan dengan ayat-ayat tersebut. Ada pula di antara orang-orang yang takut kepada Allah, ada orang yang jatuh tersungkur ketika membaca ayat-ayat ancaman. Ada pula yang mati ketika mendengar ayat-ayat Al-Quran. Keadaan seperti ini membuktikan bahawa apa yang diucapkannya bukanlah semata-mata meniru dan mengalir begitu sahaja. Ini apa yang bacanya. Jadi bila hati terkesan, menimbulkan gementar, ada yang rebah, pingsan, itu menunjukkan bahawasanya apa yang dia baca itu bukan sahaja penuturan yang keluar daripada mulut begitu saja, atau mengalir, umpama air mengalir begitu saja, tetapi dia membaca itu dengan penuh penghayatan. Dalam bahasa Arabnya dia sebut, dia kata famithlu hadhil ahwal, maka keadaan-keadaan seperti itu, mana keadaan-keadaan orang yang baca Al-Quran dengan gementar, dengan menangis macam Rasulullah SAW tadi, sehingga pingsan, ada yang mati pun ada. Itu menunjukkan yukhrijuhu an yakuna haqiyan fi kalami, yang mengeluarkan individu terbabit itu daripada orang yang semata-mata haqiyan fi kalamihi, mana bercakap semata-mata bercerita saja. Macam kita lah, bila kita membaca Quran, membaca ayat-ayat tentang syurga, mana mulut kita menuturkan ayat-ayat tentang syurga, tapi tidak kesan apa-apa, tidak berasa sedih, tak berasa gembira, tidak nampak pada riak reaksi kita itu orang gembira, maka tidak lebih daripada hakian. Kita ni adalah tak lebih daripada orang yang bercerita dengan mulut saja, tapi tidak memahami apa yang dia ceritakan, ataupun tidak menghayati apa yang dia ceritakan. فَإِذَا قَالَ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Maka orang sebegini, orang yang hanya baca saja, tidak bereaksi, tidak berlaku imbasan apa yang dibaca dalam hatinya, maka bila dia membaca, sesungguhnya aku takut akan siksa hari yang besar, hari kiamat, jika aku mendekati Tuhanku. Maka orang yang takut seperti ini tidak mungkin dia seorang yang meniru saja. Jadi mana orang yang walam yakun khaifan inkana hakian. Hakian ni mana orang yang hikayat lah, orang menghikayat saja. Dan mana orang yang meniru, dipanggil cerita orang lain. Tapi dia sendiri tidak faham apa yang dia cerita, yang dia baca itu. Jadi kata dia, maka orang yang takut seperti ini, tidak mungkin dia seorang yang hanya meniru saja, mana yang baca dengan meniru saja. Kalau dia benar baca, kemudian hadir rasa takut. Apabila dia menyatakan hanya kepadamu, ya Allah, kami bertawakal, dan hanya kepadamu kami bertaubat, dan hanya kepadamu kami kembali, iaitu ayat alaika tawakkalna ilaika anabna wa ilaikal masir.
Kata dia, maka orang yang tidak terpengaruh dengan apa yang dibacanya tidak mungkin bersikap tawakal inabah. Jika dia baca saja tapi ayat itu tidak mempengaruhinya, tidak mungkin akan lahir dia sebagai seorang yang bertawakal dan juga inabah. Inabah makna sentiasa merujuk kepada Allah. Sentiasa menyebutkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan begitu juga apabila dia mengucapkan dan kami sungguh-sungguh akan bersabar terhadap gangguan-gangguan yang mereka lakukan. Maka hendaklah kesabaran dan tekad yang kuat terhadapnya yang mendominasi dirinya sampai dia mendapatkan kelazatan tilawah. Jadi apa saja yang dia baca, kalau nak dapat kelazatan, mestilah dia jadikan, kalau dia baca ayat tentang kesabaran, maka hendaklah dia menjadikan kesabaran itu menguasai dirinya. Baru dia akan merasai kelazatan baca ayat sabar tersebut. Jika dia tidak memiliki sifat-sifat ini dan hatinya tidak berada di antara kondisi-kondisi tersebut, maka hasil tilawahnya hanyalah gerakan lisan, gerakan bibir, gerakan lisan, padahal ada laknat yang tegas terhadap dirinya. Dalam firman Allah, wal'ayazubillah, walaupun dia membaca tapi tidak terkesan dengan ayat yang dibaca itu, ada kemungkinan dia akan ditimpa dengan laknat Allah yang difirmankan Allah, ingatlah laknat Allah ditimpakan ke atas orang-orang yang zalim. Orang yang zalim, yang berlaku tidak sepatutnya. Di antaranya akan disebut selepas ini, sifat orang yang zalim ini, barang siapa yang tidak bertaubat, maka mereka itulah orang yang zalim. Ayat selepas ini bawa. Jadi bila kita baca ayat Allah tentang taubat, yang tiba-tiba tidak menjadikan kita itu seorang yang bertaubat kepada Allah, maka kita zalim. Kemudian Allah Ta'ala sebut laknat Allah ditimpa ke atas orang yang zalim. Juga dalam firman-Nya, amat besar kebencian di sisi Allah bahawa kamu menyatakan apa yang tidak kamu perbuat. Kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la ta'lamun, ma la taf'alun. Jadi seolah-olah pengarang kita ini ingin memasukkan orang yang membaca ayat, membaca satu ayat tapi tidak beramal dengan ayat itu, maka termasuk juga dalam ayat ini amat besar kebencian di sisi Allah. Orang yang berkata, mana orang yang membaca, kalau kita rujuk dalam soalan kita ni, membaca ayat Al-Quran, ma la ta'lamun, apa yang tidak dilakukannya, yang tidak diamalkannya. Wal'iyazbillah. Mereka berada dalam kelayan lagi berpaling. Wahum fi ghaflatin mu'ridun. Dan mereka dah berada dalam kelayan sambil berpaling daripada peringatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seolah-olah begitu juga pengarang menyatakan, ingin memberi kefahaman kepada kita bahawa kita telah mendengar ayat-ayat Allah tapi masih lagi seperti orang kafir yang berada dalam kelayan dan juga berpaling daripada ayat-ayat Allah SWT. Dan begitu juga dalam firman Allah, berada dalam firman Allah, fa'arid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illa hayatud dunya. Berpalinglah. Maka berpalinglah wahai Muhammad dari orang-orang yang berpaling dari peringatan kami dan tidak menginginkan kecuali kehidupan dunia. Dan begitu juga wa fi qauli ta'ala wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Barang siapa yang tidak bertaubat, maka mereka itulah orang yang zalim. Di samping itu dia juga termasuk dalam kategori firman Allah, wa minhum ummiyun la ya'lamuna al-kitab illa amani. Dan di antara mereka ada yang buta huruf, tidak mengetahui Alkitab kecuali dongengan semata-mata, dan mereka hanya menduga-duga. Jadi ini semua sikap-sikap orang kafir. Bila mendengar ayat Quran, tidak memberi perhatian, tidak berpaling ke ayat Allah, masih lagi fi ghaflatin, berada dalam kelainan, maka dibimbangi kita, hatta kita yang telah baca Al-Quran pun, walaupun kita telah membaca Al-Quran dengan lidah kita, dengan mulut kita, tapi bila kita masih lagi tidak bereaksi dengan Quran, tidak menimbul kesan Quran hati kita,
Maka sifat-sifat sebagaimana ada pada orang kafir itu, lalai, berpaling itu diimbangi, masih ada pada jiwa kita, dan kesan sebagaimana Allah Ta'ala timpakan kepada orang kafir itu akan turut ditimpakan kepada kita. Wal'iyazbillah. Yang ini kata dia semata-mata tilawah, membaca tanpa memahami dan menghati maknanya, atau juga tergolong. Jadi maksud dia kata ayat-ayat tadi merujuk kepada orang-orang yang semata-mata tilawah. Itu ayat-ayat seperti tadi tidak, kesan daripada ayat-ayat tadi ini tidak dipanggil, belum benar-benar terkecuali walaupun kita telah beriman. Jika kita hanya membaca saja tanpa memahami dan menghayati makna tersebut, makna daripada ayat yang kita baca itu, atau juga tergolong dalam makna firman Allah. Dan banyak sekali tanda-tanda kuasaan Allah di langit dan di bumi yang mereka lalui sedang mereka berpaling darinya. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamuruna 'alaiha wa hum anha mu'ridun. Ya, berapa banyak sekali dan banyak sekali tanda-tanda kuasaan Allah di langit dan di bumi yang mereka lalui sedang mereka berpaling daripadanya. Ya, maknanya orang musyrikin Mekah, mereka melalui perjalanan daripada ke Palestin, berniaga, ke Yaman dalam perniagaan. Mereka melihat dalam perjalanan mereka itu langit yang terbentang luas, padang pasir yang terbentang luas, dan langit yang membumi, yang menjadi bumbung mereka. Tapi yang mereka lalui saja dalam keadaan hati mereka berpaling, tidak merenungi kebesaran Allah yang mereka lihat di hadapan mata mereka. Jadi begitulah juga dengan sikap orang beriman sendiri. Berapa banyak ayat yang dia baca, tapi mereka berpaling daripada menghayati, merenung ayat-ayat yang mereka baca itu. Maka mereka tidak belum benar-benar selamat, belum benar-benar selamat daripada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Al-Quran merupakan penjelasan bagi tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi itu. Bila dia, yakni orang yang baca Al-Quran, melewati tanda-tanda kekuasaan itu, tetapi melewati melalui membaca tanda-tanda kekuasaan dalam ayat-ayat Al-Quran itu, tetapi tidak memberikan pengaruh sama sekali, maka dia tergolong sebagai orang yang berpaling daripadanya. Perumpamaan orang yang bermaksiat yang membaca Al-Quran dan mengulanginya adalah seperti orang yang berulang-ulang membaca surat Raja setiap hari berapa kali, padahal sang raja telah menulis surat itu kepadanya agar dia membangun kerajaannya. Tetapi dia justru sibuk menghancurkannya, tidak mengkaji isi suratnya dan berpaling dari pekerjaan disuruh oleh raja tadi. Dia baca dah surat raja, tapi masih lagi melakukan perkara-perkara yang menyalahi arahan daripada raja. So, tentu raja akan murka kepadanya, akan menjarakannya, akan menghukumnya. Jadi tuan-tuan sekalian, insya-Allah kita sambung lagi. Dalam bacaan kita kena ada lagi separuh lagi. Agak panjang juga huraian pengarang kitab ini tentang ta'assur Nabi ayatillah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama, insya-Allah. Jumpa lagi insya-Allah.